أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. Di sini ada qalqalah ab. Wa ghallaqatil ab. Wa ghallaqatil ab wa ba wa qalat hayta lak. Qala ma'adallah. Innahu ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. Di sini ada qalqalah walaqad. Di sini ada dengung wajibul gunnah mim bertanda syaddah dengan dua harakat. Di sini pun sama dengan dua harakat. Di sini majais munfasil kita baca 4-5 harakat. Huruf mad, huruf alif di sini berjumpa dengan selepasnya huruf hamzah dalam dua perkataan yang berlainan. Di sini tiada dengung. Nun mati jumpa ra, hukumnya adalah idgham bila gunnah, iaitulah kita masukkan dan tiada dengung. Ar-ra'a, ar-ra'a. Tidak boleh dibaca ar-ra'a. Ha, tidak boleh baca lama. Kita masuk dan lepas. Ar-ra'a. Sekali lagi. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula ar-ra'a burhana rabbih. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن إلا أن يسجن أو عذاب أليم. Di sini mad wajib mutasil kita baca 4-5 harakat. Huruf mad di sini huruf waw, huruf mad berjumpa selepasnya dengan huruf hamzah dalam satu perkataan, dalam satu perkataan yang sama. Su'an di sini izhar halqi, iaitulah tanwin berjumpa selepasnya huruf hamzah. Tanwinnya tidak dibaca dengan jelas. Su'an. Ha, tidak boleh dengungkan. Qala hiya rawadatni an nafsi وشهد شاهد من أهلها
كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن كيدكن. Jikalau kita waqaf pada huruf nun yang bertanda syaddah, maka kita dengungkan dua harakat dahulu baru kita waqaf berhenti. Min kaidikun. Sekali lagi. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikun. Inna kaidakunna azim. Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbik واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا قد إذنك قولا قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين